morning everyone. So today we are going to start on a new chapter 8, transport system. But first, I'm very sorry, I have to conduct the tutorial session through videos because of my son's condition. Dah kena chicken pox, so maksudnya kena quarantine lah. Okay, but still we have to catch up dengan kita punya syllabus juga kan. Okay, so we are going to start a new chapter, transport system. So transport system is basically when you want to carry something. Okay, so in this case what we are carrying is oxygen. Okay, and also we want to carry carbon dioxide. So macam mana nak carry? We are going to carry the gases through blood circulation. Okay, so humans have a closed circulatory system. Also kita panggil juga dia sebagai cardiovascular system. Okay, so dia closed circulatory system ni maksudnya dia tak ada bocor-bocor kat mana-mana. Okay, memang completely closed, completely covered, completely inside blood vessels. Okay, so our circulatory system involves double circulation. Okay, so double circulation tu maksudnya kita ada dua bahagian, dua kali circulate. So kita circulate daripada mana? Okay, kita circulate daripada lungs. Okay, so lungs dia akan bagi yang oxygenated blood pergi ke heart. Okay, so daripada heart dia akan pump kepada body. And then from body akan bagi deoxygenated blood pergi mana? Pergi kepada heart. And then daripada heart mesti kena pergi ke lungs balik. Untuk apa? Untuk berlakunya gases exchange. Okay, so this is what we call as double circulation. Okay, kalau daripada heart kepada lungs, ini kita panggil sebagai pulmonary circulation. Okay, daripada heart kepada body ataupun daripada body kepada heart, itu kita panggil sebagai systemic circulation. Maksud dia kita circulate blood to our systems, to our body systems. Okay, kalau pulmonary circulation tu maksudnya kita circulate blood tu kepada kita punya pulmonary, kita punya lungs lah, melalui pulmonary vein and pulmonary artery. Okay, so cardiovascular system. Okay, cardiovascular system consists of, okay, dia mengandungi 3 komponen. Okay, so the first one ialah mesti ada blood. Kalau tak ada blood, so nak transport apa kan? So blood tu dia ada apa? Blood tu dalam dia ada plasma. Okay, ada apa lagi? Ada cells. Okay, so apa cells yang kita ada? Kita ada red blood cell. Untuk apa? Untuk transport oxygen gases and carbon dioxide gases. Selain daripada tu, dia juga untuk transport nutrients and waste product. Okay, selain daripada tu, kita ada juga white blood cell. White blood cell untuk apa? Untuk kita punya antibody lah, untuk kita punya immune system. Okay, and then we also have platelet. Okay, so platelet ada apa pula? Platelet untuk clotting, blood clotting. Okay, next kita dah ada liquidnya. Okay, darah lah. And then of course lah kita kena ada salurnya pula. So kita punya salur kita panggil sebagai vessels. Okay, blood vessels. So blood vessel kita ada 3 jenis. Okay, so kita ada, the first one is arteries. Arteries ni untuk apa?
arteries ni, one second, saya kecilkan sikit yang ni supaya muat. Okay, so arteries untuk apa? Arteries adalah untuk carry oxygenated blood. Okay, so means that the oxygen that already consists of oxyhemoglobin. Second one is kita ada vein. Vein untuk apa? Vein ialah untuk carry deoxygenated blood. Means that blood yang dah tak ada oxyhemoglobin tapi dia dah transport carbon dioxide. Okay, so in this case artery usually dia akan daripada heart kepada body, while kalau vein usually dia adalah daripada body kepada heart. Okay, so the other one, okay, ada 3 tadi saya cakap kan. The other one ialah capillaries. Capillaries tu apa? Capillaries tu maksudnya yang kecil-kecil tu. Okay, yang kecil-kecil dekat cells yang dia ada fusion antara tempat di mana berlakunya gases exchange tu lah dekat cells. Okay, dan yang paling penting, komponen yang paling penting dalam kita punya cardiovascular system adalah benda ni. Benda ni, apa benda tu? This is the organ which is heart. Okay, kalau tak tahu juga sedih lah. Okay, so heart ni kita panggil dia sebagai the pump. Maksudnya dia lah yang tukang pump darah tu. Okay, so function dia apa tadi? Function dia is to pump blood throughout the body. Kenapa kita nak kena pump blood ni? Sebab kita nak supply nutrient and oxygen gases. Dan sambil-sambil kita supply, kita also remove waste product. Okay, apa contoh waste product kita? Contoh dia adalah urea and carbon dioxide. Okay, mesti kena bagi benda yang kita nak dan bawa lari benda yang kita tak nak. Okay, next kita nak illustrate the structure of heart. So heart dia ada how many chambers? How many chambers? Ni gambar dia. Okay, so how many chambers? So kita ada 4. Okay, so kita ada 4 chambers. Mana? Ni 1. Nampak ke tu? Mana tu? Sekejap, saya tukar. Okay, 1, 2, 3 dan 4. Okay, so ada 4 chambers. So kita ada 2 upper thin walls. Okay, and then tu ialah apa? Right and left atrium. Mana? Ni yang kecil ni. Okay, yang kecil ni adalah atrium. Okay, then kita ada 2 lower thick wall, iaitu right and left ventricle. Okay, so mana dia? Ni ventricle besar. Okay, awak nampak kat sini dinding dia memang lebih tebal lah. Okay, dan kalau ikutkan yang left ni lebih tebal berbanding dengan yang right. Kenapa? Sebab nanti kita nak pump darah tu ke whole body. Okay, selain daripada chambers, yang penting lagi awak kena perasan ialah dia ada 4 valve. Has 4 valves. Valves tu apa? Valves tu adalah macam pintu untuk control dia punya blood flow. Okay, so main function dia adalah to prevent backflow. Okay, to prevent backflow of blood. So contoh kat sini kita ada 4 kan, kita tadi ada 4 valve kan. So contoh kat sini, ni yang saya dah bulatkan ni. Okay, so kita ada this is one valve. So kalau valve tu, kalau darah tu, okay, darah tu dia dah fill in dalam atrium, dia nak mengalir dalam ventricle. Okay, dah penuh dalam ventricle, valve tu akan tutup. Kenapa dia tutup? Because dia nak prevent backflow of blood. Maksudnya blood tu kan, dia tak boleh patah balik masuk dalam right ventricle. So means that kalau dia nak pergi pun,
Okay, kalau nak pergi pun tak boleh. Dia akan reflected back. Bukan reflected lah, maksudnya dia akan bounce back into right ventricle. Tak boleh lah because pintu tu dah tutup. Okay. So the other one ialah kita nak make sure, okay, we want to ensure the blood flow in one direction. So kita tak nak ada mix of blood. Blood daripada right atrium, flow dia ialah mesti blood tu daripada atrium pergi ke ventricle. Okay, dan ventricle tu dia akan pergi ke pulmonary artery ataupun aorta. So bergantung kepada kiri ataupun kanan. So dia tak boleh backflow lah. Okay. So next kita tengok gambar rajah ni. Okay, ini adalah structure of heart awak. So kita nak label the structures. So daripada flow of blood tu daripada nombor 1 sampailah nombor 13 lah ya. Okay, so kita start dengan number 1. Number 1 ialah di mana blood akan masuk. So kalau awak tengok kat situ, saya bagi gambar ada biru, ada pink. Kenapa ada biru, ada pink? Because yang biru tu maksudnya dia carry deoxygenated blood. So belah kiri ke belah kanan? So awak kena macam ambil kertas tu letak di dada. Okay, then you know this is your right side. Okay, right side, and yang warna pink tu adalah left side. Bukan kita kira menghadap gambar tu tak awak ambil gambar tu, awak pusing ke dada, and then your right side is deoxygenated, and then yang left side ialah oxygenated. So right dia carry deoxygenated, while left side dia akan carry oxygenated. Okay, so kita start dengan number 1. Number 1 is superior vena cava. Superior vena cava. So apa maksudnya? Maksudnya dia adalah saluran daripada superior, bahagian atas. So daripada kepala, daripada bahu, okay, daripada tangan. So itu adalah saluran daripada bahagian atas badan. So the deoxygenated blood dia akan masuk melalui superior vena cava. Okay, dia pergi ke mana? Okay, dia akan pergi ke structure nombor 3. Tapi sebelum tu kita akan cakap dulu pasal structure nombor 2, iaitu inferior vena cava. So apa beza inferior vena cava dengan superior vena cava? Inferior daripada atas, superior daripada atas, while kalau inferior daripada bawah. Okay, contohnya daripada perut, daripada kaki. Sedangkan dia deoxygenated blood akan masuk melalui inferior vena cava. And then so bila blood masuk, blood akan berkumpul dekat structure nombor 3. Okay, so dekat nombor 3 itulah yang kita panggil the first chamber kita. Okay, iaitu right atrium. So darah dia akan nak mengalir ke structure nombor 5, tetapi kena melalui satu valve yang saya dah bulatkan kat situ. Okay, ini dia valve-nya yang saya dah bulatkan tu. So valve itu dinamakan sebagai tricuspid valve. Tricuspid valve. Kenapa namanya tricuspid valve? Sebab tengok gambar kat tepi ni, ada 3 valve, ada 3 membrane. Okay, ada 3 membrane. So that's why nama dia tricuspid valve. Okay, next. So darah pun akan flow lah. Okay, darah akan flow into apa ni? Into ventricle. Disebabkan ventricle tu duduk belah kanan, therefore kita namakan dia sebagai right ventricle. So darah daripada right ventricle nak kena lalu mana pula? Kena lalu satu lagi pintu. Okay, lalu pass through the valve, another valve. So this is the valve here. Nampak tak saya bulat ni? So this valve, nama dia ialah, nama dia apa tadi? Tak ada sebut lagi kan? Nama dia ialah semilunar valve. Semilunar valve.
Okay, so semolina valve ni dia divide the section between right ventricle and nampak tak dia cabang dua ni. So itu nama dia adalah pulmonary artery. So nombor 7 adalah pulmonary artery. So kat sini kan ada dua hint untuk awak. The first one is kenapa nama dia pulmonary. Dan yang kedua ialah kenapa dia ada dua cabang. This is because the blood will be transported to lungs. So kan kita cakap pulmonary tu ialah lungs kan. So dia akan transport to lungs. Satu, kenapa dia ada dua cabang? Because one to each side of the lungs. Okay, dia akan pergi kepada setiap lungs tu. Okay, so dekat lungs apa yang berlaku? Dekat lungs akan berlakunya proses gases exchange, di mana tadi masuk sebagai deoxygenated blood, but now dia akan keluar sebagai oxygenated blood. So nampak tak dia akan masuk dekat nombor 8 ni. Dan nombor 8 juga ada dua cabang. There are two branch of nombor 8. Why? Because one comes from the right side of lungs, another one comes from the left side of lungs. So apa nama nombor 8 ni? Nama dia ialah pulmonary vein. Pulmonary vein. Okay, sebelum ni saya cakap dekat korang tadilah kita ada dua vessels kan. Artery bawa oxygenated. Okay, while kalau vein bawa deoxygenated. But this is exception untuk pulmonary. Okay, because pulmonary artery dia bawa deoxygenated, while kalau pulmonary vein dia bawa oxygenated. Okay, so itu sahaja beza dia. Yang lain semua sama. Every other vessels semua sama. Artery bawa oxygenated dan vein akan bawa deoxygenated, kecuali pulmonary. So please take note for that one. So oxygenated blood dia akan flows through pulmonary vein. Okay, pergi ke mana? Okay, so dia akan pergi ke nampak tak? Chamber yang ketiga, sama macam nombor 3 tadi, but then since it is located on left side, therefore nama dia adalah left atrium. Okay, nama dia adalah left atrium. Okay, and then so left atrium, so from left atrium blood tu mestilah nak mengalir ke bawah tu. Okay, so nak mengalir kat situ dia akan jumpa dengan satu structure, satu pintu nombor 10 ni. Okay, so apa benda tu? Okay, so that one is bicuspid valve. Kenapa nama dia bicuspid valve? Because dia cuma ada dua sahaja valve dia. Nampak tak? Bezakan dengan tri. Why tri? Because dia ada 3. Okay, ada 3. While kalau bi, kenapa bi? Sebab dia ada dua sahaja. Okay, bicuspid valve. Bukan biscuspid jangan salah je. Bi. That's why saya tak sebut bis, saya sebut bi. Okay, bicuspid valve. And then bila dah melalui bicuspid valve, so blood tu akan berkumpul dekat ventricle, because the ventricle is located on the left side, therefore nama dia adalah left ventricle. Okay, and then so nampak tak antara left ventricle dengan right ventricle ada dinding. Ada dinding. So this dinding nama dia adalah septum. Pernah dengar tak penyakit jantung berlubang? Okay, so kenapa nama dia jantung berlubang? Because antara right dengan left ventricle dia ada lubang. Means that septum dia bocor. So apa masalahnya kat situ? Masalahnya ialah oxygenated blood dengan deoxygenated blood dia akan bercampur, which akan cause trouble lah, akan cause problem lah. Kenapa? Sebab awak nak
awak tak boleh campur oxygenated dengan deoxygenated. Because oxygenated memang kita nak hantar pada cells, while kalau deoxygenated kita nak hantar kepada lungs. Okay, so itu adalah salah satulah biasanya orang yang lahir Down syndrome memang dia ada penyakit jantung. Contohnya macam jantung berlubang. Okay, so sambung. Tadi darah tu berkumpul di left ventricle. So nak pergi mana? Okay, so dia akan lalu satu pintu. Perasan tak? Pintu ni saya label dua sekali. Ada dua pintu tu, kiri dan kanan. Saya labelkan sebagai nombor 6, iaitu semilunar valve. Semilunar valve untuk belah kiri dan kanan, valve untuk belah kiri dan kanan kita tetap panggil semilunar valve. Okey, tetapi kalau antara atrium dengan ventricle belah kanan, nama dia lain. Kalau antara atrium dengan ventricle belah kiri, nama dia lain. Okey, so make sure awak boleh bezakan lah. Okey, so dia akan mengalir melalui semilunar valve. Okey, pergi mana? Dia akan pergi melalui saluran terbesar dalam jantung korang, iaitu nombor 13 ni. Nama dia ialah aorta. Aorta tu nak pergi mana? Aorta tu dia akan carry oxygenated blood to the whole body. So that's why aorta ni dia ada banyak cabang. Okay, nampak ke? Ni satu ke kepala. Ni dua ke mana? Ke kiri tangan, bahu. Dan ini pergi mana? Pergi ke bahagian bawah. Okay, so aorta dia pump the oxygenated blood to the whole body. So because aorta ni nak kena pump to a lot more bigger structure kan, the whole body kan. So that's why awak nampak kat sini dinding right ventricle dengan dinding left ventricle is beza tak? Okay, beza kan? Kenapa dinding dia besar sangat ni? Because dia nak withstand the high pressure of aorta. Sebab aorta ni nak kena pump kepada bigger, very very big structure. Therefore dia mesti kena dia mesti kena boleh tahanlah pressure tu, dia nak pump kuat kan. Okay, so tukar sikit warna dia. Okay, like that. Okay, so that is the structure for your heart. Okay, so now kita continue to the next page. Okay, explain the mechanism of heartbeat. So jantung ni dia involuntary tau. Okay, jantung ni is a involuntary mechanism. Involuntary mechanism means that dia tak perlu pakai niat. Okay, it occurs automatically. Okay, so dia boleh, maksudnya dia tak payah pakai arahan daripada control nervous system. Okay, so this is your heart. So apa yang berlaku ialah dekat ni yang mana biru ni, kiri ke kanan, right or left? Dia ingat balik. So this one is right, and then warna pink tu adalah left. Okay, so dekat right bahagian atas, ni apa nama dia? Atrium. Bahagian atas tu adalah atrium ni. Okay, dekat right atrium bahagian atas dia kita ada dua nodes. Nodes tu apa? Nodes tu dia punya controller. Okay, dia punya controller lah. Maksudnya dia yang akan control awak punya nervous system yang berlaku, yang terhasil, yang akan dihantar, yang akan diterima dekat heart. Okay, so kita ada dua nodes. Yang bahagian atas dia, okay, bahagian atas is this one. Okay, ialah nama dia adalah sinoatrial node. Okay, S-A-N. So ini adalah S-A-N. So S-A-N. Okay, dekat bawah
dekat bahagian bawah sikit. Okey, bahagian bawah sikit ni. Dekat right atrium juga, tapi dekat bahagian bawah. So, ini nama dia adalah atrioventricular node. Okey, juga dikenali dengan nama AVN. Kenapa atrioventricular? Sebab dia duduk di antara atrium dan ventricle. Okey, dia is located between atrium and ventricle. So, apa yang berlaku ialah sinoatrial node dia yang akan generate impulse. Nampak ke saya guna warna purple ni? Okay, dia akan generate impulse. Apa tu impulse? Electrical impulse lah. Okay, untuk hantar apa? Nervous apa? Impulse lah kan? Transmit impulse lah. Okay, so dia akan generate impulse, dia akan set timing untuk punya heart rate. Okay, so kalau structure ataupun chamber of the heart terima impulse tu, dia akan contract. Maksudnya apa? Maksudnya dia akan kecut. Okay, dia akan kecut. So kita start dengan SAN generates impulse. So kat sini number 1. Warna apa? Warna coklat, nampak tak? Okay, number 1. Okay, SAN generates impulse. Next, lepas tu dia pass kepada siapa? Okay, impulse tu dia akan spread to both atria. So, atria belah kanan and also atria belah kiri. So, this is point number 2. Okay, point number 2. Dia spread to both atria. So, bila dia spread to both atria, ingat tadi saya cakap. So, chambers yang terima impulse akan contract. Okay. So, menyebabkan kedua-dua atria akan contract lah nanti. Maksudnya apa? Contract tu apa? Maksudnya dia akan perah darah tu. Dia akan pump darah tu. So, darah yang berkumpul dekat dalam atrium will flow into ventricle. Okay. So, bila dia dah spread kan, dia dah pass impulse tu, eventually impulse tu dia akan sampai dekat AVN. Okay, so dia akan reach to AVN. So, nombor 3. Tapi AVN dia takkan terus pass impulse tu. Tidak, dia akan delay dulu. I think it would be better kalau saya buat macam flow chart kat tepi kan. So, kita start balik. So, kita start dengan number 1. SAN generate impulse. Okay, lepas tu dia buat apa? Dia akan spread to both atrium. Both atria lah. Spread to both atria. Okay, so apa jadi? Atria akan contract. Atria akan contract. Kenapa atria contract? Sebab dia terima message daripada SAN tu. So you have to understand lah, kalau atria contract, therefore blood akan flow daripada atrium kepada ventricle. Kalau belah kanan, maksudnya right atrium through tricuspid valve into right ventricle. Kalau belah kiri, means that blood from left ventricle akan flow through apa ni? Bicuspid valve into left ventricle. Okay. And then, lepas tu, so impulse tu akan dapat kepada reach siapa tadi? Reach AVN. Okay, so saya padam sikit nombor ni, tak betul. Okay, so nombor 3, atria akan contract. Nombor 3 lah. Nombor 4, dia akan reach AVN. So, apa yang AVN buat ialah dia akan delay sekejap. Delay sekejap impulse tu. How long? Sekejap je, 0.1 second. Okay, sekejap sahaja. So, this is point nombor 5. So, dia delay sekejap. Kenapa dia delay? Why dia delay? Because dia nak make sure all blood from right atrium semua dah dipump into right ventricle. Dia nak make sure semua blood daripada left atrium semua dah dipump into left ventricle. Dia tak nak bagi ada tertinggal. That's why dia delay sekejap. Okay. And then, lepas dia delay, dia akan pass the impulse lagi. Dia akan pass ke mana pula? Dia akan pass kepada, nampak tak ada ni? Ni adalah kita punya nerve tissues. Okay, nerve tissues. So, nerve tissues ni,
dia akan menghubungkan AVN kepada dekat septum. Nampak tak? Dekat septum ada dua cabang nerve yang besar. Nampak? Nama dia apa? Nama dia adalah bundle of His. His tu H memang huruf besar. So cannot change that one lah. Okay, bundle of His. Okay, so point nombor 6. Point nombor 6. Dia akan pass to bundle of His. Saya tulis short form je. Okay, so this is point number 6. And then lepas tu bundle of His ni, nampak tak? Dia akan cabang kepada kiri dan kanan. Saya bagi dia terang sikit. Bukan, salah. Okay, so dia akan cabang ke kiri dan juga kanan. Means that dia nak pergi ke mana tu? Dia akan pergi dekat nerve yang yang terakhir lah. Okay, nama dia adalah Purkinje fiber. Okay, so saya label kat bawah ni tau. Korang pun kalau muat label lah kat situ. Dia apa? Ni adalah Purkinje fiber. Tak lawa lah pula label kat situ. Okay, Purkinje fibers. Okay, Purkinje fibers. So Purkinje fibers tu dia duduk dekat dinding ventricle. Okay, dia duduk dekat dinding ventricles. So bila tadi dah pass kepada bundle of His kan, now dia akan pass pula. So ni kiranya step nombor 7 lah ni. Okay, dia akan pass pula kepada tu Purkinje fibers. Korang nak sebut macam mana? Purkinje ke Purkinje ke, suka hati korang lah. Jangan terkeja-keja sudah. Okay, so this is nombor 7 kat sini. Dia akan pass kat sini. So apa yang berlaku bila dapat kepada Purkinje fiber? So bila dapat kepada Purkinje fiber tu kan duduk dekat ventricles. Therefore, ingat balik saya cakap tadi, struktur yang menerima impuls akan contract. So in this case, bila the impulse reach Purkinje fiber, apa yang akan contract? Menyebabkan nombor 8, ventricles akan contract. So apa yang berlaku kalau ventricle contract? Maksudnya ialah darah daripada ventricle ni akan masuk ke struktur atas. So in this case, kalau belah kiri, blood from left ventricle akan enters aorta. Kalau struktur belah kanan, blood from right ventricle akan enters pulmonary vein. Okay, so saya tulis kat sini. Ventricles akan pergi ke aorta untuk belah kiri dan pulmonary artery untuk belah kanan. Okay, so at this point pun korang kena faham lah, bila dia dah mengalir ke saluran seterusnya, means that valve dia akan tutup. Okay, so kita try untuk fill in the blanks. Boleh ke? Buat sama-sama tau. Okay, number 1. Apa generate apa? Okay, SA. Saya rasa saya tukar fikiran lah. I think this one you should do it yourself. And then besok, bukan besok lah, hari Isnin. Hari ni lah kan? Isnin malam 20 hari bulan 3 ada kelas kan? So I want you to we are going to check this one. Okay, sewaktu dalam kuliah sekejap. So I move on to the next one. Muka surat 3 is your homework, but kita tak bincang lagi lah malam ni. Okay, muka surat 4 pun is also your homework. Okay, now we are going to cerita pasal cardiac cycle. Cardiac cycle, muka surat 5. Cardiac cycle. Explain the sequence of cardiac cycles including changes in pressure and volume. Okay, so first you have to understand dulu lah apa yang dimaksudkan dengan cardiac cycle. So this is the definition from Smart Guy. Okay, so cardiac cycle is a complete
sequence of pumping and filling that takes place during during one heartbeat. Okay, dalam satu denyutan jantung. Awak dengar, awak letak tangan awak dekat jantung awak kan. Jantung belah kiri ke kanan? Kiri. Jangan pening pula belah kanan. Okay, so jantung awak belah kanan. Takkan tangan dekat jantung awak rasa degupan. Degupan cinta kan, konon tiba. So degupan tu, satu heartbeat tu, banyak benda yang berlaku. So apa benda yang berlaku? Today we are going to talk about it lah. Okay, so consists of a heart contraction. So dia ada dua lah fasa penting. Yang pertama ialah contract. Okay, contract kenapa? Sebab kita nak pump. Contract sebab kita nak pump. Pump tu apa? Maksudnya kita nak kosongkan ruang. Okay, we are going to empty out the chamber. Okay, darah tu akan flow to somewhere else. So contraction kita panggil sebagai systole. Systole. Bukan sis jual barang dekat Facebook tau. Okay, and then the other one is relax. Relax maksudnya awak relax lah. Okay, relax means that you just tadah aja. You just menerima sahaja. So in this case, your heart chamber will be filling up by blood. So blood akan masuk dan dia akan terima. So that phase ialah diastole. Kalau awak tengok video dekat YouTube kan, kadang dia sebut diastole. Boleh je, tak ada masalah. Asalkan ejaan tu betul. Okey, dalam Smart Guide, cardiac cycle ini diceritakan serentak pada kiri dan kanan. Dan sememangnya cardiac cycle ini berlaku serentak kiri dan kanan. Tetapi saya nak pecahkan dia kepada bahagian kiri dan kanan. Kenapa? Sebab saya nak korang faham betul-betul struktur yang terlibat. Okey, so kita tengok dulu right heart. So right heart, dia akan carry blood apa? Dia akan carry deoxygenated ke oxygenated? Dia akan bawa deoxygenated. Okay, dia akan carry deoxygenated blood. Okay, so dalam Smart Guide, dia cerita daripada atrial systole dulu. Okay, lepas tu atrial diastole. Lepas tu atrial diastole, ventricular diastole. So kalau dalam Smart Guide, dia cerita this one dulu. Number 1, number 2, number 3. Okay, tetapi saya nak cerita daripada nombor 3 dulu. Okay, sebab pada saya ianya adalah lebih mudah difahami. Okay, tapi sama je sebab dia adalah cycle kan. Jadi awak cerita 1, 2, 3 ataupun awak cerita 3, 1, 2, sama je. Flow dia masih lagi sama. Okay, so kita akan cerita, start dengan darah akan masuk. Okay, so darah akan masuk. Saya ambil warna biru sebab ni adalah deoxygenated blood. So darah akan masuk melalui superior vena cava, inferior vena cava, berkumpul dekat atrium. So at this point, atrium tengah buat apa? Atrium tengah diastole lah, because dia tengah menerima darah tu. Okay, and then bila dah penuh darah tu kan, therefore at this point, pressure of right atrium is higher berbanding dengan pressure of right ventricle kan. Therefore valve akan buka. Valve apa? Valve tricuspid valve. So darah pun akan mengalir masuk dalam right ventricle, memenuhi ruang lah. Okay, so kita tulis dalam essay pula. Okay, darah apa tadi? Deoxygenated blood. Deoxygenated blood enters the right atrium via vena cava.
Okay, so kita ada dua lah vena cava, inferior and superior. Superior daripada atas, inferior daripada bawah. So causes the pressure of the right atrium to increase. Okay, so when the pressure is higher than right ventricle, so valve apa tadi? Tricuspid valve open. Kalau korang confuse kan, tricuspid ke bicuspid, tricuspid ke bicuspid. Saya ingat tri tu, okay, tri tu sambung. Oh, macam tu. Faham ke madam kau ni? Ya, tu cara saya lah. So saya tak confuse dah. Right memang akan tricuspid. Okay. And then so tricuspid valve akan open. So menyebabkan apa? Blood flows to the right ventricle. Okay. So next 1, 2, 3, 4 tadi kan. Ya, ni kotak warna merah ni yang bawah. So what happened? So at this atrial systole. Atrial systole tu maksudnya dia contract. So kenapa dia contract? Because adanya tadi warna apa? Warna merah. Oh, tukar balik warna merah. Okay. So because adanya SA node. SA node duduk kat mana? SA node duduk kat sini. Kan? Dekat atas right atrium. So apa yang berlaku ialah SA node dia akan generate impulse. Dia akan generate impulse. And then impulse tu akan spread to both atria. Dia akan spread to both atria. So menyebabkan atrium tu akan contract. So bila atrium tu contract, atrium tu dia akan mengecut. Okay, dia jadi macam ni ha. Nampak tak? Dia akan mengecut like this. Mengecut macam tu. Sekejap. Mana nak warna putih? Tak ada warna putih ke? Ni. So ni, alah, salah pula. Mana tadi? Mana warna putih ni? Ni, kelabu. Tak putih. Tak apalah. So ni, nampak tak? So size atrium tu akan makin kecil. Kenapa size atrium tu makin kecil? Sebab dia dah contract. So bila dia contract, darah tadi kan memenuhi ruang kat sini. Okay, dan memang dah ada dah pun jatuh dalam ventricle. But now, bila berlaku contraction of atrium, dia make sure every last drop of blood in the right atrium is pumped into right ventricle. Okay, so bila darah tu dah masuk dalam right ventricle, therefore at this point pressure mana tinggi daripada pressure mana? Okay, so pressure ventricle lah pula yang tinggi daripada pressure atrium. Okay, so bila pressure ventricle tinggi daripada pressure atrium, dia akan memaksa valve ni untuk close. Valve apa tadi? Tricuspid valve. Okay, so tricuspid valve akan close. Bila tricuspid valve close, but blood tu have to go somewhere. Dia nak pergi mana? So dia akan memaksa another valve to open. Valve mana? Valve this one. Ni. Apa nama dia tadi? Semilunar valve. Semilunar valve will open. Kenapa dia buka? Because blood will flow through semilunar valve into pulmonary artery. Okay. So kita baca dulu. SA node generates electrical impulse that spread to both atria. Kena faham, dia memang pas kepada dua-dua atria. Systole atrium occur. Maksudnya apa? Right atrium contracts. Okay, causes the blood pressure in right atrium is higher lah. Waktu dia contract tu dia tinggi lah kan. Then right ventricle. Okay, berbanding dengan right ventricle. So at this point, tadi tricuspid valve memang terbuka tadi kan. So tricuspid valve is open. Tadilah samalah bersambung dengan yang tadi. Cuma bila dia contract ni, pressure of atrium tu lagi tinggi berbanding dengan tadi. Okay, so while semilunar valve remain closed. At this point, pressure of ventricle is masih lagi low. So semilunar valve belum lagi buka. Okay, so the oxygenated blood, the deoxygenated blood flow in the right atrium is pumped to the right
ventricle. Okay, right ventricle relax. At this point, right ventricle relax. Kenapa dia relax? Nampak tak kat sini? Ventricular diastole. Kenapa dia diastole? Sebab dia tengah relax. Kenapa dia relax? Because dia nak allow blood to fill in. Okay, and then lepas tu atrial diastole, ventricular systole. Okay, atrial diastole, ventricular systole. So at this point, impulse tadi tu kan dah sampai, dah spread ke atria kan. And now impulse tu dia dah, tadi kan kita buat kat sini dekat SAN, lepas tu dia dah spread, and then eventually dia akan reach AVN. Dia akan reach AVN kat situ. So bila dia reach AVN tu akan delay dulu sekejap, 0.1 second. Okay, and then after that, kenapa dia delay? Because dia nak make sure every last blood drop in the right atrium is pumped into the right ventricle. Okay, so and then bila dia dah delay, lepas dah delay, dia akan pass pula kepada bundle of His. Bundle of His tu akan bercabang dua, and then bundle of His akan pump kepada Purkinje fiber. Purkinje fiber tu ada dekat dinding ventricle, left and right. Okay, and then bila dia sampai dekat dinding ventricle, so what happen? Ialah dia akan contract. Okay, so at this point tadi kan kita punya blood tadi berada di right ventricle kan. Okay, blood berada di right ventricle, dan because pressure of right ventricle sekarang is very high. Kenapa pressure of ventricle is very high? Ada dua sebab. Yang pertama, because volume is low kan. Volume of ruang dalam ventricle tu sudah pun dipenuhi dengan blood. Okay, pressure dia tinggi. Okay, yang kedua ialah because dia tengah contract. Okay, so satu, dia akan memaksa tricuspid valve to close. Okay, dia akan memaksa tricuspid valve to close. The other one ialah dia akan open the semilunar valve. Okay, and then nanti masa ni kan, waktu tricuspid valve close here, berlakulah satu bunyi. Sebab macam buka pintu, tutup pintu kan. Kalau korang buka pintu, bunyi dia tak sangat. Tapi kalau korang tutup pintu, begang. So barulah nampak bunyi, barulah ada kedengaran bunyi. So bunyi itulah yang kalau kita dengar degupan jantung guna stetoskop tu kan. So bunyi itulah yang awak dengar. Okay, loop dup tu. So in this case, kita dengar bunyi apa? Kita dengar bunyi dup. Kita dengar bunyi loop. Kita dengar bunyi loop. Okay, so kita try isi dulu. Impulse reaches AVN and delayed for about 0.1 second before spreading to the heart apex. Maksudnya melalui apa ni? Melalui bundle of His lah. Ini lepas tu bundle of His hantar ke mana? Hantar ke Purkinje fiber. So impulse from anteroventricular node is then conducted by bundle of His. Tulis penuh. Bundle of His and Purkinje fibers. Okay, to be spread towards the heart apex and throughout the ventricular wall. Right ventricle contracts. So means that apa? Berlakulah systole. That's why kat sini dia cakap ventricular systole. Okay, so pressure of right ventricle increase. Is higher lah. Okay, pressure of the right ventricle is higher than the right atrium. Okay, so bila pressure dia tinggi, akan berlaku dua benda. Okay, yang pertamanya, apa yang tutup? Tricuspid valve. Okay, close. Kenapa dia tutup? To prevent blood in the right ventricle from returning to the right atrium. Tak nak bagi patah balik. Okay, this produce loop sound. Okay, loop sound. So bunyi dia loop dengan dup, mana yang lagi kuat? Bunyi loop tu lembut sikit kan berbanding dengan dup. So that's it lah. Okay, and then apa yang buka pula? Semilunar valve. Okay, semilunar valve opens to allow blood to be pumped to the nak hala ke mana ni? Semilunar valve buka. Okay, so semilunar valve buka
kita akan pump darah tu nak ke mana? Kita akan pump darah tu, pump darah tu nak ke mana ni? Nak ke lungs. Okey, nak ke lungs. Melalui apa? Melalui pulmonary arteries. Kenapa arteries bukan artery? Because we have 2 cabang kan? Okay, so in the lungs, so apa yang akan keluar? Iaitu carbon dioxide. Carbon dioxide from the blood diffuse out into the alveoli ataupun lungs lah. And apa yang masuk? Oxygen from the alveoli diffuses into the blood capillaries lah. Okay, so at the same point, so nama dia tadi ialah atrial distole. Maksudnya apa? Maksudnya right atrium masa tu tengah relax. So maksudnya at the same point, masa tu atrium tengah menadah darah baru untuk the next cycle pula. Okay, and then next, kita pun back to cycle next step kan. Saya cakap tadi 3, 1, 2 dengan 1, 2, 3 sama je. Okay, so apa yang berlaku ialah right ventricle starts to relax. Kan, betul tak? Kat sini. So ventricular diastole. Okay, so right ventricle starts to relax. So bila dia dah relax, pressure in the right ventricle is lower than pulmonary artery. Okay, so menyebabkan apa? Menyebabkan, means dekat sini, maksudnya ialah apa? Maksudnya ialah darah dekat sini. Kalau saya lukis yang lain lah, kot tak nak bagi bercampur kan. Ni ada, kan. Ni adalah right side, left side saya tak cerita. So, darah sekarang dah memenuhi pulmonary artery. Therefore, pressure of pulmonary artery tinggi berbanding dengan pressure of ventricle. Therefore, valve dekat sini akan tutup. Okay, causes the semilunar valve to close. So semilunar valve dia pressure dia lebih tinggi sebab darah dia lebih banyak kan. So dia akan produce the much intense sound lah, iaitu dup. Loop ialah tricuspid tutup, dup ialah semilunar valve yang tutup. So kenapa? To prevent blood from pulmonary artery returning to the right ventricle. Tak nak bagi darah tu patah balik daripada right ventricle, daripada pulmonary artery ke right ventricle. So boleh faham tak? Basically kalau saya nak buat sedikit notes kat sini, okay, kita ada flows of the blood ialah daripada atrium kepada ventricle and to the pulmonary artery. If the pressure of artery is higher than ventricle, therefore dekat sini antara atrium dengan ventricle kita ada tricuspid valve. So apa yang berlaku ialah atrium besar pressure-nya, ventricle kecil pressure-nya. Therefore darah akan mengalir kepada ventricle melalui tricuspid valve. Therefore valve needs to be open. Okay, and then bila awak darah dah memenuhi ventricle, therefore pressure of ventricle at that point will be higher compared to atrium. Kan, compared to atrium. Atrium sekarang pressure dia dah rendah. Why? Because blood dah tak ada. Blood dah flow into ventricle. So what happen here? What happen is tricuspid valve akan close. So bila dia close, dia akan bunyi loop. Okay, tapi darah banyak ni dekat ventricle. So what happen? Darah tu needs to flow into pulmonary artery. So bila nak flow pada pulmonary artery, masa tu pressure of pulmonary artery is low. Kenapa pressure of pulmonary artery is low? Because tak ada blood lagi. Antara ventricle dengan pulmonary artery ada semilunar valve.
So semilunar valve tu akan what happen? Dia akan open lah. Kenapa dia open? Because nak allow blood from ventricle to enter pulmonary artery. Okay, and then what happen to the pressure of pulmonary artery bila blood dah masuk? Dia akan tinggi. So at that point, what happen to the pressure of ventricle? Dia akan rendah. Kenapa? Because darah dah tak ada dalam ventricle, darah dah ada dekat dalam pulmonary artery. So what happen to the semilunar valve? Dia akan close. So at this point, dia akan hasilkan satu bunyi, iaitu bunyi dup. Faham tak? So hopefully korang akan jawab faham. Okay, then bila korang dah faham, kalau korang dah faham, therefore cuba buat the other side, left heart. So dia bawa blood apa, and then fill in the blanks. Okay, so I'll see you guys tonight pukul 8.30 sampai pukul 9.30 dekat DKK3. Bye. Assalamualaikum.